Hai, Assalamualaikum semua. Saya Fifi, berasal daripada Pulau Pinang dan merupakan finalis Dewi Remaja 2022. Jadi, sempena bulan kebangsaan dan juga hari kemerdekaan kita yang akan berlangsung pada bulan Ogos, Fifi nak sembang dengan korang tentang topik Sukan Simbol Perpaduan. Jadi, apa itu Sukan Simbol Perpaduan? Seperti yang dimaklumkan, kita hidup di Malaysia di mana kita mempunyai berbilang kaum dan juga bangsa. Kita ada Cina, Melayu dan juga India. Jadi, cuba kita tengok antara sukan yang menjadi kegilaan rakyat Malaysia adalah sukan bola sepak. Ha, kenapa? Di saat sukan tersebut berlangsung, rakyat Malaysia kita tak henti-henti memberi sokongan dan juga semangat kepada pasukan bola negara kita. Jadi, itulah antara perpaduan kita sebagai rakyat Malaysia. Semoga kita semua terus bersatu padu demi negara yang tercinta, Malaysia. Jadi itu sahaja daripada saya, Fifi, sedikit tentang simbol sukan perpaduan. Saya Fifi, saya #remajaMalaysia.